Ada masalah jeragat tebal macam ni? Pakai foundation, pakai corrector pun still tak tutup. Mess ini, Bihan ajak. Daripada first step sampai siap. Okey, sebelum nak buat kening, you letak dulu argan oil supaya senang nak blend concealer kening. Letak bahagian kulit je tau. Jangan letak dekat bulu kening, nanti susah nak lekat pasal kening tu. Bihan suka start dengan buat kening. Settle dulu kening. Ini I guna set kening lengkap, eyebrow pencil. Jangan follow kening yang asal. Bayangkan bentuk kening baru yang you nak buat. So dah settle lukis kening. Ini brush dalam set kening Bihan dan ini concealer kening Bihan. Nampak sangat pigmented, terus tutup bulu-bulu yang bersepah dekat bawah. Brush tu sangat sharp tau. Bila sharp, bentuk kening tu pun jadi sharp, cantik je. Jangan guna brush yang tebal. Kalau brush tebal, dia tak cantik. Dia tak jadi sharp macam tu. Okay, dekat atas pun sama. Blend and then sampai blend. Sampai concealer tu jadi nipis. Ini I punya kening dah siap. Masuk part untuk prep muka. First, pakai argan oil. Kalau argan oil tadi dah cukup, tak payah apply. Kalau rasa macam masih lagi kering muka untuk yang dry skin, tambah sikit lagi argan oil. Okay, apply satu muka. And then selepas argan oil, pakai moisturizer. Ini moisturizer Bihan, tadi pun argan oil Bihan juga. Blend satu muka moisturizer. Ingat, step untuk prep muka ada argan, moisturizer, sunscreen. Follow je step tu. Step 1 argan oil, step 2 moisturizer, step ketiga yang ni Bihan tengah pakai sunscreen. Sunscreen Bihan ni dia sejenis macam spray tau. So you just blend dekat muka. Dan apa yang best, sunscreen ni ada SPF 50, dia boleh tone up kulit bagi jadi cerah. Okay, dah settle pakai sunscreen semua. You nampak dah jeragat-jeragat tu. Bihan guna corrector Bihan, memang pekat. You tap macam tu je, jeragat boleh tutup. Sebab dia memang pekat. Yang mana ada jeragat, bawah mata hitam-hitam, wrinkle kan. Atas mata pun kalau ada hitam, letak juga. Jangan letak banyak-banyak. Just letak setitik-setitik macam tu je. Sebab dia pekat. Lepas tu, blend guna span yang lembap. Guna blend span yang lembap tu, span yang apa? Span yang dah dibasahkan, okay? You perah ayak sampai habis, baru you blend dekat muka you. Next, Bihan guna foundation malas Bihan. Ambil satu celup je. You nampak? Betapa full coverage foundation ni. You nak pakai nipis boleh, nak pakai tebal boleh. Dia beautiful. Ikut you. Kalau you style pakai nipis, pakai je nipis. Kalau you ada jeragat yang teruk, kena lebihkan foundation. Itu je tips dia. You janganlah kalau you ada parut yang tebal kan, you pakai, kenapa tak tutup pun? Kena lebihkan sikit. Jangan samakan orang yang tak ada parut tau. Okay, you nampak? I nak blend sangat senang foundation ni. Sesuai pakai harian. Sebab dia takkan naikkan jerawat. Sesuai untuk yang sensitive skin. Easy to blend. Bila kita pakai kan, bila dah blend tu, finishing dia, hampa tahu tak, dah macam telur kupas. Lawa sangat finishing dia. Finishing dia glowing finishing. Nampak tu? Glowing kan? Lawa weh, lawa. Okay, blend sebelah lagi pula. I dah pakai corrector apa semua. Blend sebelah lagi. Jom kita tengok finishing foundation malam. Yang penting dia senang blend. Dan harga mesra poket. Yang mana yang nak jimat-jimat tu, my try. Foundation Bihan satu posh tu dia tahan dah dalam 3 ke 4 minggu. Sebulan. Okey lah weh. Sebulan RM15.9. Kan? Okey sangat. Blend-blend. Weh, lawanya kulit dia. You keluar macam tu, confirm orang akan tanya you pakai foundation apa. Ramai bagi feedback macam tu. Okey, ni Bihan guna contour hidung. Lepas tu buat pipi sikit guna contour yang sama. And then I guna lip matte warna orange edition raya. First layer buat sebagai blusher tanam dekat pipi, dekat dagu. Kenapa kena buat blusher tanam ni? Untuk bagi makeup kita tahan lama. And then blend je guna span yang sama. Blend lepas bubuh blusher ni, muka kita naik serilai macam tau. Sebab apa penting blusher tanam? Kalau blusher powder dah habis, macam dah hilang dah, blusher tanam tu masih ada lagi dekat muka. So dia memang tahan lama. Ini pula Bihan nak set muka dengan loose powder Bihan. Lepas loose powder ni kan, dia gebu, ya Allah. Tak tahu nak cakap. Cara Bihan, I style ambil loose powder, I suka dab dulu dekat tangan. Bagi dia scatter dulu dekat span, barulah you apply dekat muka. You nampak sekejap, muka dia akan jadi gebu sangat-sangat.
Ini makeup daripada pukul 8 pagi, 8 malam, 10 malam pun dia takkan crack, takkan jadi apa, takkan naik line-line ke, takkan. Ini I guna blusher untuk buat eyeshadow. Let's say you pergi travel ke, you berlupa nak bawa eyeshadow kan, you pakai je blusher ni. Tengok, very pigmented. Cantik kan? Barulah nampak seri sikit. Kok lah lupa bawa blusher, lupa bawa eyeshadow, guna je blusher ni. Blend mata dia. Lepas tu dah siap mata, bihan bubuh blusher yang sama dekat atas mata tadi, bubuh dekat pipi pula. Color yang sama je. I siap dah pakai eyeshadow, glitter-glitter apa semua bulu mata. Bawah pipi, bawah dagu sikit atas pipi dekat hidung. Tengok color blusher ni lawa kan? Ini blusher bihan warna peach. Dan ini pula mascara bihan. Apa yang bihan guna dalam video ni? Overall bihan punya produk. I tak guna produk orang lain. Harga sangat murah tapi kualiti superb. Tengok finishing. Jeragat-jeragat tadi pergi mana sis? Jeragat tadi hilang. Masya Allah, sekoknya. Kulit dia macam telur kan? Macam telur kupas. I dah siap pakai bedak, pakai highlighter pun semua. Okay, ini bihan punya lip matte. Coming soon. Lip matte ombre 2.0. First color. You nak pakai single colour ni pun memang dah lawa gila dah. Seriously. Cantik gila colour dia. Dia boleh naik seri muka. Dia macam orange brown masam-masam sikit. Tu tengok colour dia. Lawa kan? Lawa kan? Ombre Bihan 2.0 coming soon. Single colour pun dah cantik. Nak pakai single pun boleh. Kalau you nak buat ombre, tambah je warna merah dekat tengah. Ini lepas dah blend. Ya Allah, lawanya. Ombre Bihan 2.0. Hampa tunggulah. Sabar, Sat. Senang sangat nak blend. Mulut kering, mulut merekah apa. Semua boleh pakai. Takkan merosakkan mulut you. Okay, last kali. Dah make up lawa-lawa. Kenalah setting spray. Spray. Guna setting spray ni lock make up. Tengok muka dia sebelum. Ada jeragat. Agak teruk lah. Okay. Selepas. Tak nampak langsung bintik-bintik jeragat. Tapi kan kulit nampak macam telur. Hampa rasa macam mana? Cuba komen sikit apa pendapat.